di pasar untuk beli barang-barang Asian. Ada kunyit, ada labu, ni sayur. Ada jual. Inilah yang besar sikit. Alah. Ni pokok-pokok. Ada jual pokok-pokok. Ada jual belian. Taklah. Bukan batu. Bukanlah. Ni suasananya market. The lights on that. Ada jual pokok, nanas. Cantik. Hello. Hello. Very beautiful. Ini 15 jam. Yeah. Kau pegang ya dulu. Semua cari yang lain dulu. Oh, good lah. Ambil lah satu. Jajak tengok dulu. Ni. Hello, they enjoy it. Rare, lots of gorgeous things. This jet. That one is actually Chris Surprise. Oh, so Chris Surprise. So it's different altogether. It's a very uplifting, cheerful stone. This is Aventurine Jade, and this one's Jade. Oh yeah, asal yang wakala hijau tu saja. Oh. Tapi ni 25. There you go, you look very handsome. Yeah, you help me, eh? Oh, sorry, sorry. Okay. Okay, dah pakai. Is that too tight for you? It's okay. Right? Okay. Yeah, dia okay. Stand. Okay, cantik. Oh, That one's 20. That one's 15. So, cantik. So 35, 40, 50, 70. That's good. Wow, very beautiful lah, cantik lah. Wow, very beautiful lah, Iman. Oh. Okay. Thank you. Color dia menyala. Have a good day. Thank you. Oh. Eh, warna-warna gini. Oh, cantik lah. Beautiful lah. Wah, dong kali dari sini ya. Ada dibeli dari sini hari itu. Sorry. Cantik oh. Not one Hot Wheel. So banyak oh. Wow. Arai. Ni telinga babi. Apa itu? Telinga babi. Bongok kau. Ni telinga babi. Ni telinga lembu. Oh, sana, jom. Ini produk Indonesia ini pun kecil. Ada. Oh, ini aja lah. Berapa? Itu minyak angin. Baik tak beli ni? Eagle ni. Lagi bagus. Oh, barang-barang motor pun ada. Tu lo. Oh. Bagus. Jual motor ah. Wah. Tengok dah pakai rantai. Oh, rasa handsome. Sini pun banyak batu. Okey, pemilik mata ni okey ke? You did get some okay, there $15. $15. Ah, 15. Kita try pakai cermin mata. Operasan betul ada ni antok. Baru dapat tak silau. Baru handsome. Oh, lama. Macam lah. Besok kita boleh petik batu lagi.